السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مسلم ومسمعات وضيوفنا الكرام الذين رحمات الله sekalian الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد Alhamdulillah pada malam ni kita menyambung lagi perbincangan kita dalam kuliah tafsir Musi Tafsir Al Munir yang ada di tangan saya pada waktu ni pada malam ni saya bercadang nak ajak tuan-tuan untuk menolak satu surah yang sangat istimewa namanya surah Al-Buruj Mungkin sebahagian besar menghafaz surah yang sangat penting untuk setiap kita memahami, menghayati, mengamalkan apa yang terdapat di sebaliknya. Jadi aa, sebagai permulaan mari kita cari keberkatan baca beberapa potong daripada surah yang penting ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wassama'i dzatil wuruj wal yawmil mau'ud wa syahidin wa mashhud. Kutila ashabul ukhdud. <Sul> النار ذات الوقود إذ هم عليها كعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. صدق الله العظيم. Demi langit yang mempunyai gugusan bintang dan demi hari yang dijanjikan, demi menyaksikan dan yang disaksikan. Binasalah orang-orang yang telah membuat parit, iaitu para pembesar najran Yaman yang berapi yang mempunyai kayu bakar ketika mereka duduk sekitarnya sedang mereka menyaksikan apa yang diperbuat terhadap orang-orang beriman. Dan mereka menyaksikan orang-orang beriman itu hanyalah kerana orang-orang beriman itu beriman kepada Allah Yang Maha Perkasa lagi Maha Terpuji yang memiliki kerajaan langit dan bumi dan Allah menyaksikan Maha menyaksikan segala sesuatu. Aa, jadi tuan-tuan yang dimuliakan Allah sekalian, surah Al-Buruj ini kalau kita lihat aa, bagaimana keutamaan aa, surah ini sebuah riwayat daripada Imam Ahmad daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah SAW pernah baca surah Al-Buruj dan surah Al Tariq dalam salat Isyak. Demikian juga riwayat lain daripada Imam Ahmad daripada Abu Hurairah bahawa Nabi memerintahkan baca surah Samawat surah ini dalam semayang uh, Dalam Salat Isyak Jadi tujuan surah ini adalah untuk menghiburkan Nabi Dan para sahabat baginda dari gangguan orang kafir Pada masa itu kita sendiri maklum Nabi berada di Mekah Period Mekah menyaksikan bagaimana umat Islam diseksa dianiaya, dizalimi, ditindas Dinafikan hak Maka Allah menurunkan surah Al-Buruj -Al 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 ini Bertujuan untuk memberikan berita gembira kepada umat Islam pada ketika itu bahawa Allah bersama dengan mereka. Kisahnya tuan-tuan ada sebuah kisah umat Nabi Muhammad SAW berada di Mekah. Iaitu ada seorang raja yang terdapat di Yaman. Raja yang zalim itu kan antara seorang penasihatnya Ali Sir. Satu hari uh, adakah orang talib seorang murid yang dapat menggantikannya daripada biaya beasiswa supaya dapat belajar daripada yang mahir dalam sihir ini Uh, nanti kalau dia mati adalah seorang pengganti untuk mengambil tempatnya maka temuduga pun dilakukan seorang budak yang bijak telah dipilih untuk menggalas tanggungjawab itu iaitu, tak, iaitu tujuan menggantikan tempat ahli sihir menjadi penasihat kepada raja ke tempat ahli sihir setiap hari dia akan melalui sebuah biara biara ni apa kita nak sebut macam masjid lah ibaratnya gereja yang mana di situ ada seorang rahib rahib ni macam ustaz lah kalau kita kira agama Nasara dan Nasrani dahulu yang merupakan agama Islam sebenarnya maka rahib ini sedang beribadah di situ hati budak yang bijak yang telah terpilih untuk mendapat pendidikan sihir ini tertarik kepada rahib itu lalu setiap hari bila dia nak pergi jumpa dengan ahli sihir dia singgah di rahib itu mendengar rahib itu berkata-kata akhirnya dia pun tertarik dan dia belajar mahir dalam agama Nabi Isa alaihi salam agama Islam lah tu lantas satu hari, bila dia datang lambat kepada Alisir, Alisir itu memukulnya. Besok, bila dia jumpa dengan guru dia yang merupakan Muslim, ustaz agama Nabi Isa itu, dia berkata, Tuan Guru tolonglah, saya ada masalah, saya akan datang lambat di tempat Alisir, nanti saya dipukul. Maka, ustaz itu menasihatkannya supaya berkata kepada Alisir, ada urusan kerja di rumah, ibu ayahnya menggalaskan tanggungjawab banyak, jadi terpaksa keluar rumah lambat. Tapi bila saya pergi tempat saya lambat Nanti saya balik rumah pula lambat Saya akan dipukul pula Disebat pula di rumah oleh ayah saya Maka Rahib ini ustaz ini pesan kepadanya Kalau gitu kau katalah kepada ayah ibu kau Bahawa Ali Syair itu memberi kepada saya pendidikan ekstra Kelas tambahan Lambat balik pula nanti ha, Jadi bila datang lambat pada Ali Syair Katakan ibu ayahmu bagi kerja banyak Kamu lambat keluar rumah Bila kamu pulang rumah lambat pula Kena datang ke kelas aku ini kamu pun lambat di tempat Alisir, katakan kepada ibu bahawa Alisir bersungguh-sungguh mengajar banyak, lebih daripada kadar yang diperlukan. Jadi terlambat pulang ke rumah. Maka perkara itu pun berlaku beberapa ketika. Akhirnya tuan-tuan, pada satu hari budak ini melihat ada keributan berlaku di kalangan penduduk setempat, yaitulah ada seekor binatang buas, mungkin singa ke, mungkin binatang yang bahaya ke, yang berada di situ mungkin ular ke menghalang orang untuk lalu kat situ anang konda ke ular sawa besar ke maka orang semua takut lalu situ budak yang telah belajar ilmu kitab daripada ustaz itu daripada rahib itu kini melihat peluang untuk membuktikan siapa yang betul lari seher itu ke ataupun ustaz itu maka dia berkata pada dirinya Ya Allah kalau benarlah agama yang dibawa Nabi Isa ini dan aku telah belajar daripada ustaz itu bunuhlah binatang ini dengan balingan batu tersebut maka dia pun baling batu kepada singa tersebut ataupun ular besar itu binatang besar monster itu matilah binatang tersebut kerana dia telah menggunakan nama Allah maka semua orang kagum dengan budak itu mereka menyangkanya sudah pun mahir dalam ilmu sihir yang dipelajari pada lelaki tersebut mereka tak tahu dia belajar daripada rahib itu Akhirnya ramai lawan datang berjumpa dengan dia Minta untuk disembuhkan Minta dirawat Ada yang sakit kusta Ada yang buta Ada yang kena penyakit-penyakit kulit Ada yang macam-macam penyakit lah Datang jumpa dengan budak ini Dan budak ini yang merupakan hamba Allah yang salih Dia telah menjadi seorang yang alim Beramal dengan ilmunya Ikhlas untuk agama Allah Maka dia telah merawat mereka Sampai sembuh kesemuanya sekali Sehinggalah satu hari datang Menteri kanan kepada Raja yang mengaku dirinya sebagai Tuhan itu Dia ni buta dia kata pada budak tersebut Wahai, uh, mud, wahai orang muda Kamu telah pun belajar ilmu yang tinggi ilmu, Aku dengar cerita kamu bunuh binatang gitu Kamu rawat ramai orang sampai sembuh Tolonglah rawat mata aku ini Supaya pulih, aku dapat melihat semula Budak ini berkata kepadanya Aku boleh rawat dengan syarat kau beriman kepada Allah ha? Ada Tuhan selain daripada Raja kita Ya Allah SWT Maka wazir kanan ini Menteri kanan ini pun beriman kepada Allah Dan dengan doa daripada budak ini Karamahnya kalau selain daripada Nabi kita namakan karamah tuan-tuan ni dia ada karamah. Maka sembuhlah menteri kanan itu. Dia pun hadir dalam majlis raja. Bila dia hadir dalam majlis raja, raja pun terkejut melihat dia yang sekian lama buta tiba-tiba ada -tiba celik. Dia berkata kepadanya, "Siapa yang menyembuhkan kau ni?" Maka wazir itu menjawab, "Allah." "Ah, ha? ada tuhan selain aku?" Agaknya begitulah gelagat raja begitu marah. Siapa yang mengajar engkau ada Tuhan selain daripada aku? Maka wazir kanan itu dengan beraninya berkata, Allah Tuhan aku, Tuhan kau, Tuhan budak itu yang merawat aku sampai sembuh. Ah budak itu dipanggilnya budak tersebut datang ke istana. Ternyata budak itu bukannya beragama sebagai alisir tetapi dia beragama Islam. Dia beriman kepada rahib tersebut. Maka raja menjadi marah. Aku suruh kau belajar daripada sihir untuk menjadi seorang sihir, kau menjadi seorang ustaz, kau menjadi seorang rahib. Kau jadi penentang kepada aku. Maka dia telah mengerahkan tenteranya untuk bawa budak muda ini ke sebuah bukit tinggi untuk ditolak daripada atas bukit itu. Tentera ramai ini bawa budak itu naik ke bukit, budak muda ini sampai di bukit, budak muda ini dengan izin Allah telah berdoa kepada Tuhannya, kepada Allah untuk minasakan tentera-tentera ramai itu. Kini tentera pula yang jatuh berguling-guling daripada bukit, mati ke semuanya sekali. Budak muda ini pulang ke istana dan raja pun terkejut. Bagaimana berlaku demikian? Allah menyelamatkan aku. Kini budak muda ramai arahan diraja untuk dibunuh di tengah laut. Dilemaskan dia berdoa lagi kepada Tuhan yang kepada Allah Subhanahu taala terbalik pula tentu-tentu nama -tentu itu pula yang karam dengan kapalnya sekali budak muda ni pun pulang ke istana dan raja menjadi bertambah bimbang takut pengaruhnya berleluasa maka raja pun nak membunuhnya budak muda ni berkata boleh sebelum budak muda ni dibunuh Rahib yang mengajar budak muda itu yang telah dibunuh. Ustaznya telah dibunuh. Iaitu dia gergaji kepalanya. Tuan-tuan, dia Allah sekalian. Itu yang Nabi sabdakan kepada para sahabat ketika mereka minta tolong kepada Rasulullah untuk diselamatkan. Maka Rasulullah telah bersabda, semuanya orang sebelum kamu lebih dahsyat seksanya. Mereka dimasukkan lubang, dia gergaji kepalanya. Seperti rahib yang mengajar anak muda ini, digergaji kepalanya hingga terbelah dua badan dia. Kini budak muda itu pun nak dibunuh. Tapi tidak boleh dibunuh. Akhirnya, budak muda ini berkata kepada raja yang bersusungguh untuk membunuhnya, kalau tuanku benar-benar nak bunuh saya, kumpulkan semua orang dan bunuh saya di atas bukit Semua orang Waktu-waktu dukha Waktu mudah untuk orang berkumpul Macam pasar pagi Semua orang boleh hadir Kuliah dukha Maka datang ramai-ramai mereka untuk melihat Maka raja pun Mengarahkan panah untuk membunuh budak itu Dan budak itu Dengan nama Tuhan budak muda ini Dengan nama Tuhan Bismillahirrahmanirrahim Dengan nama Tuhan anak muda ini Maknanya dengan nama Allah lah tu Maka raja ini pun mengarahkan panahnya dan kena pada budak itu, matilah dia. Sedangkan sementara itu, berbagai upaya telah dilakukan, tidak berjaya untuk membunuhnya. Kini dengan nama Allah, barulah dia berjaya dibunuh. Melihat keadaan itu, sekalian rakyat yang hadir beriman kepada Allah SWT. Maka apa yang dibangkit oleh raja dan juga penyokong-penyokongnya kini benar-benar berlaku. Maka raja telah pun mengarahkan tenteranya untuk menggali parit sebesar mungkin, sedalam mungkin, sebanyak mungkin. Akhirnya semua rakyat yang beriman itu telah pun dicampakkan ke dalam parit-parit yang telah dinyalakan dengan api, dengan minyak yang menyala itu, dengan kayu bahan bakaran yang sangat panas itu, sehingga semua mereka dibunuh beramai-ramai. Dan dalam hadis yang sahih ini menceritakan, tiba-tiba seorang ibu bersama dengan anak yang dikendongnya, yang dibawanya, dia teragak-agak untuk terjun dalam parit itu sedangkan dia beriman kepada Allah. Lalu anak itu berkata kepadanya, Wahai ibu, kenapa bertangguh-tangguh lagi? Wahai ibu, sabarlah. Sungguhnya kita berada dalam kebenaran. Anak itu masih kecil. Masih minum susu ibunya lagi. Hukum akal dia tak boleh nak berkata-kata lagi. Tuan-tuan, ada beberapa anak yang berkata-kata. Tuan-tuan, kita baca dalam kisah Juraij. Besok saya cerita Juraij, ya, tuan-tuan. Eh? Ha, ingatkanlah saya, besok saya nak cerita buat Juraij. Siapa Siapa Juraij itu? kisah Nabi Isa, Nabi Isa bercakap ketika uh, dalam buayan lagi. Dan juga kisah yang berlaku dalam kes ini. Si anak berkata kepada ibunya, "Wahai ibu, ayo terjun jangan teragak-agak kerana kita di pihak yang benar. Uh, kesakitan dibakar api itu hanya sebentar sahaja. Selepas itu kita akan disamakan oleh Allah dan mendapat nikmat di pening." Jadi tuan-tuan belakang surah uh, Al-Buruj ini adalah menceritakan tentang perjuangan orang sebelum kita yang beriman kepada Allah walaupun mereka menghadapi tekanan, walaupun mereka terpaksa um, berkorban, walaupun mereka terpaksa um, mati syahid tapi itu pilihan mereka. Kalau kita cerita bab Islam ni tuan-tuan, cuba kita bayangkan seorang sahabat bagi contoh Contoh ni bagus untuk kita renungkan. Kita melihat katalah sebuah kereta yang mewah datang hadir ke tempat kita katalah kita sedang duduk minum-minum contohnya di satu kedai tiba-tiba datang sebuah kereta mewah ada empat orang menaikinya mereka pun turun duduk bersama-sama kita kita pun heran siapalah punya kereta mewah kereta Mercedes ni empat-empat ni duduk bersama kita pun tak tahu mungkin bos duduk belakang mungkin ownernya yang bawa kereta kita pun tidak tahu tiba-tiba tuan-tuan dan hati dan dikasih sekalian sebuah kereta lalu dan tergeser dengan kereta Mercedes mewah itu keempat-empat yang duduk makan bersama kita ni kelang-kabut keluar semua tengok kereta yang telah tergeser itu sikit je kena Maka kita pun fikir Masih tak tahu lagi siapalah yang empat orang ni Yang punya kereta kan Akhirnya kereta ni pun nak dibawa ke bengkel untuk di repair ha, Di polish ke Ataupun di ketuk balik semula ke ha, Barulah kita tahu siapa yang akan keluarkan wang untuk Membayar kereta tersebut Kerosakannya Maka demikian juga Islam Islam ni ibarat kita memang kalau kita nak bagi contoh tadi Semua orang klaim Islam ni dia orang Islam, dia sanggup mempertahankan Islam. Itu hanya kata-kata di -kata lisan tuan-tuan. Bila sampai kepada peringkat Islam diperkotak-katikan, Islam di... di apa istilah yang digunakan? Islam di-ejek, Islam... Maka siapa yang akan mempertahankan Islam? Sebagaimana kalau kita bagi contoh mudah tadi, kereta mewah. Dia akan keluarkan wang untuk membetulkan kereta yang rosak itu. Itulah yang sayang kepada juga dalam kes Islam Siapakah yang mempertahankan Islam Bercakap boleh tapi bila sampai ke peringkat untuk mempertahankan dengan sebenar-benarnya Kita akan lihat orang yang jenuin keimanannya sahaja yang akan tampil Maka tuan-tuan dimulihkan keserian Orang-orang seperti kita telah pun mengorbankan jiwa raga mereka untuk Islam Kita pada hari ini lahir dalam karya Islam Dipanggil Islam bakar Kata Muhammad Qutub, adik kepada Syed Qutub Ini Islam bakar, Islam keturunan Kita lahir-lahir dah Islam lah Lahir-lahir dah ada bin lah Allahu Akbar Kita tak merasai pengorbanan Datuk Nenek Moyang kita Orang terdahulu yang telah berjuang Dengan jiwa raga mereka untuk Islam Kan tuan-tuan Itu sebabnya dalam Islam ini Kita dituntut untuk selalu berdoa kepada Allah SWT Berdoa supaya iman dalam diri ini kekal Kan Supaya kita mati sebagai seorang Muslim ha, Kan Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu anhu Sengkali berdoa Allahumma razuqni syahadata fi sabilik Waja'alil mauti Waja'alil mauta mauta bibala rasulik wa ja'al mauti bibala di rasulik Allahumma rzuqni syahadata fi sabilik wa ja'al mauti bibala di rasulik Allahumma rzuqni syahadata fi sabilik wa ja'al mauti bibala di rasulik maksudnya wahai tuanku kurniakan kepada aku mati syahid mati syahid dan jadikan kematianku di bumi Rasulullah sallallahu Walaupun Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu anhu tidak terlibat selepas menjadi khalifah untuk berjihad, lebih kata mengangkat senjata, menentang musuh-musuh, tapi Allah pilih Nabi Sayyidina Umar yang mulia ini untuk mati sebagaimana permintaannya dalam doa tersebut matinya di, di Madinah dan matinya ditikam ketika mengimamkan semayang subuh oleh Abu Lu'luah Al-Majusi itu jadi tuan-tuan letak -tuan, dalam azam diri kita apa pengorbanan kita untuk Islam apa benda yang kita buat untuk Islam dan kalau kita buat satu untuk Islam tak payahlah tayang-tayang pada orang kerana Allah maha mengetahui tentangnya ada seorang yang, imam yang mulia namanya Imam Malik bin Anas dipanggil sebagai imam dari hijrah guru kepada Imam Syafi'i ini namanya Imam Malik bin Anas bukan Anas bin Malik ya Anas bin Malik itu sahabat Nabi sebelum Imam Malik bin Anas ini Malik bin Anas guru kepada Imam Syafi'i beliau ni punya waraknya tak pakai selipar pun di Madinah kerana beliau berkata bagaimana aku sanggup memijak bumi yang di bawahnya disemadikan Rasulullah dengan selipar aku maka dia tidak memakai selipar Allahu Akbar, MashaAllah, Tabaraku Ta'ala Imam Malik ini, kata-kata anak muridnya Imam Malik ini, kalau nak dibandingkan dengan ramai lagi ulama' yang hidup pada zaman itu, ramai lebih hebat ilmu daripadanya, ada seorang bernama Ibn Abi Zaib, jauh lebih hebat ilmunya daripada Imam Malik, tapi kenapa mazhab Malik ini yang tersebar luas jawapannya kerana keikhlasan Imam Malik mengatasi keikhlasan orang-orang lain dia tidak suka amalan-amalan baiknya diketahui orang sehingga pada hari dia nak mati pun dia ditimpa penyakit yang uh, kronik Makit yang dikatakan mungkin buasir yang dahsyat, mungkin darah keluar daripada tubuhnya. Maka Yuh ini tidak hadir ke masjid, dia tidak bercakap dengan siapa pun. Dia tidak hadir ke masjid, tidak hadir untuk sebayang berjemaah, tidak hadir untuk sebayang Jumaat lagi. Orang pun heran. Dia tak pernah cerita pada siapa pun tentang ujian dia alaminya. Kerana bagi orang salih macam beliau, takut nanti kalau bercakap, tidak dikira lagi oleh Allah. Imam Ahmad bin Hanbal, guru yang hebat pengasas mazhab Hanbali itu pun sama. Beliau ni pernah ketika sakitnya mengadu ah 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 orang setengah orang mengatakan ah ni pendek daripada perkataan Allah. Allah tu alif lam lam ha kan. Maka dibuang lam dua tengah-tengah tu awal dengan akhir ni ah ah jadi fitrah manusia ni ketika dia sakit pun dipanggil nama Allah juga. Ah ah begitu. Tapi ini pandangan lah eh. Tak ada ketepatannya, tak ada dalilnya pun. Maka Imam Ahmad bin Hanbal ni dalam hidupnya Ketika sakit, berkata, ah, ah, satu hari seorang sahabatnya, orang alim sepertinya berkata, Wahai Ahmad, nanti di akhirat Allah SWT akan kira apa saja yang kita kata, walaupun, ah, ah, itu. Maka Imam Ahmad punya takutnya nanti tak boleh jawab. Kalau Allah tanya, kenapa berkata, ah, ah, itu ketika sakit sekalipun, maka mulai hari itu Imam Ahmad tidak mengeluarkan apa pun keluhan ketika sakit. Ini eh, sifir orang-orang akhirat, tuan-tuan. Mereka takut buat benda di dunia maka mereka cuba untuk mengelakkannya diketahui orang kerana biarlah ia tinggal rahsia aku dengan Tuhan Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ketika sampai jadi ke khalifah pun masih lagi berkhidmat untuk seorang perempuan yang tua yang buta bertahun-tahun sebab Sayyidina Umar datang kepada orang tua itu dan bertanya kepada orang tua itu tahu tak siapa yang berkhidmat untuk ibu sebelum subuh dia datang untuk menyenggarakan rumah ibu membersihkan kotoran menyediakan makanan tahu tak ibu siapa kau ni? Ibu itu menjawab tak, dia tak pernah cakap pun namanya. Dia kata nama Zaid Abdullah saja hamba Allah. Maka kata Omar Umar Khattab radhiyallahu anhu, wallahi ya Abu Bakrin, laqad laqad at'abta al-khulafa alladhina ja'u min ba'dik. Wahai Abu Bakar, engkau buat satu benda kebaikan ini orang semua tak tahu walaupun bertahun-tahun kau berkhidmat kepada orang tua ini kau takut dia dibocorkan kau tak dapat pahala di akhirat sungguhnya kau telah buat satu tradisi yang akan menyebabkan pengganti-penggantimu di kalangan khalifah nanti menjadi sukar hidup mereka kerana tak mampu nak ikut kualiti uh, trend yang telah kau setkan wahai Abu Bakar. Ini keikhlasan orang sebelum kita tuan-tuan. Moga Allah memberkati kita dengan sedikit makluman yang disampaikan pada malam ni. Bolehlah kita lanjutkan kepada anak-anak sebagai tu bedtime story tuan-tuan ya. Tidurkanlah mereka dengan kalimah tauhid. Tidurkan mereka dengan cerita-cerita al-Quran. Tidurkan mereka dengan kisah-kisah daripada hadis dan uh, tonton boleh baca lebih lanjut daripada tafsir al-munir yang di tangan saya pada waktu ni buat satu investment untuk kita faham kalam tuhan. Kalau kita boleh invest pada handphone yang mahal, komputer yang mahal, kereta yang mahal, kenapalah kita tak ada masa untuk baca kalam tuhan kan tuan-tuan? Bacalah tafsir munir. Dalamnya ada banyak mutiara. Tak terhitung tuan-tuan. Ya, jangan tidur pada satu malam melainkan kita telah baca kalam tuhan, mendekatkan diri kita kepadanya, kita akan jadi orang paling bahagia tuan-tuan. Sekat ini saja dulu untuk ulungan pada malam ni. Insya-Allah esok jangan lupa saya akan ceritakan Juraij. Ah ha, untuk tontonan tawul lanjut, jangan lupa untuk bersama saya lagi pada malam esok waktu yang lebih kurang sama untuk sama-sama kita meneroka kitab Allah yang hebat ini. Sekian Wassallahu ala wabarakatuh. Walhamdulillahirabbil Wabarakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.